Hello, hello, sasaraga semua. Ai nama Andy. Hari ini ai nak review satu kereta berotrong wajah 1.6 Mitsubishi Lancer engine dia tahun 2005. Otomoden dia lah. Okey, mari kita tengok ini kita condition macam mana. Jom. Okey, so sekarang ai jalan satu lau bagi customer tahu ini kereta India lah tanah dengan luar macam mana. Okey, let's go. Okay, so sekarang I jalan satu lau dulu lah bagi customer tahu ini kereta condition so far macam mana. So boleh nampak sini surat ada kena lah, kemes sikit lah. Sebab ini kereta I pun baru masuk. I pun terus buat video jual macam ini sahaja. Kasih murah-murah jual lah. Okay, so condition okay lagi lah, you boleh tengok lah. Dia cuba ada sikit-sikit barang kena cara-cara je. Belakang ni tengok cat semua pun okay juga, cantik juga. Sini semua okay juga, tengok. Tengok tak, nampak semua ori. Tengok cantik-cantik lagi dia mencap. Oh, dia cuba sana mangat ada kena sikit saja. Lain semua okey, lampu dia semua okey juga. Tengok. Kena sini depan kena patut-patut sikit-sikit kena, memang ada lah kita lama dia jalan mah. Tengok lampu semua okey lagi. Dia semua sekali yang dia cuba sini sahaja. Ada sikit dengan depan sini ada kena sikit. Okey. So tengok tu atas memang dia semua okey juga. Belakang okey juga. Okey, so kita tengok cermin. Cermin kat sini ada kena sikit. Kena pecah sikit lah. Kena batu. Okey. So lain semua okey lah. Sini pun okey juga, tak ada masalah apa. Okey. Memang cantik. Dia cuba depan sahaja, lain semua okey. Okey, lim dia pun pakai sama original lim lah. Dia pakai mesh size lah. Dia pakai 195, 60, 5% jim. So far tanya bunga masuk tangan ada lagi hingga 5% macam ni sahajalah. Okay, sini tutup kawan ada. Okay, sama sekali bagi tengok. Okay, so depan tayar pun hingga dekat 5% macam ni sahajalah, pun tak panggil bunga lagi. Tapi depan ini dia tutup kawan sebab tak ada lagi ya, sudah hilang. Tengok kena suar pizza. Bagi tahu lah. Okay, so body condition so far okay lagi lah, cantik lagi. Sama juga lah. Tengok. Sini pun lebih kurang 5% sampai dekat 10% macam ni lah tayar dia. Tutup kawan sini so pun suar kena pecah. Nampak lah suar kena pecah. Okay, belakang okay, so okay lagi. Belakang semua tanah okay lagi. Belakang tayar sini ada lagi dekat 5% sama 10% macam ni lah. 5% atau 10% macam ni sahaja lah tayar boleh bunga. Okay, so sekarang kita tengok dalam. Dia talam lah, ini dia seat lah, dia so pakai itu leather lah. Pakai leather, tapi losak lah, ada losak lah. Kalau tak nak, you buang talam ni tengok, talam semua okey lagi. Dia talam sama ini original main tu, kain je. Okay, kalau tak nak kasi buang sahaja. Okay, pun ada kena tak cantik lagi lah. Tutup tempat sama sekali lah, pergi tengok lah. Sini tepi-tepi, ada sikit kena. Sama sekali, tengok betul-betul. Tengok sama sekali, papan dia so far okey juga. Sini ada kena klik. Tengok, sini sudah ada kena klik lah. Tahu macam mana ai kasi tahu main ini kereta. Okay, so tengok gam tepi semua original lagi. Okay, so alarm function semua ada. Ai ambil kunci dia sekejap dekat poket dalam. Poket dalam lah sekejap lah, banyak kunci lah saya. Taruh mana poket lah ai. Oh, sini belakang poket. Okay, so tengok alarm dia semua ada function. Okay. Okay, so sama lah, kita masuk kunci, kita start dulu. Okay, dia memang dia pun jalan 1533 luar 8 km lah. Okay, function dia semua okay. Ini bukan camber engine lah, ini Mitsubishi Lancer engine. Okay, tengok sini console pun ada sikit tak cantik lah. Bagi tau. Okay, sini ada sikit tak cantik. Steering so far original lagi. Okay, leleh semua sekali pun original juga. Tengok semua sekali. Bagi tahu. Oh, okay, so kita sekarang kita try game itu cermin. Okay, sini boleh guna. Sini boleh guna. Belakang boleh guna. Okay, belakang semua boleh. Semua boleh guna. Empat-empat power window semua okay, boleh guna. Okay, so sama juga kita tengok untuk bawah sini. Nampak semua sekali pun sama original juga, tengok. Okay, tapi memang original tak ada lagi lah, ini tambah sahaja. Okay, so sama ini kita pun tak ada banjir main kereta. Cantik betul. Sorry, saya kasih mati dulu sebab ini dia alarm satu kat takut atau odolok. Okay, saya mati dulu, nanti nak test baru saya start kasih test. Okay, so tengok tepi sama sekali. Belakang seat dia okay lagi.
Dia so pasang dia leather itu PU lah, ini PU lah. Semua okey lagi. Belakang sofa okey, cantik. Carpet satu set dia so tukar ini. Okey. Nah, sama tepi semua sekali. Sini ada cara-cara sikit lah. Sini okey. So, tepi semua okey. Ini kita pun sudah siap puspakon lah. Jangan takut meh, semua tak ada masalah apa. Tengok. Okey, kan tepi semua sekali sampai bawah. Okey. Kereta macam libu-libu punya kereta, saya pun betul-betul buat review punya. Apa kereta sama juga. Semua saya nak betul-betul kasih customer tahu lah kereta condition so far macam mana. Ini tak boleh buka. Okay, so sekarang kita buka belakang. Okay, so kita kasih tengok. Okay, so you boleh nampak lah belakang. Oh, memang cun lah, memang cantik lah tengok semua sekali. Memang cun lah ni kereta. Okay, tepi sama gam original juga. Sama tepi sama sekali. Nampak tak? Sama sekali. Tepi pun sama juga. Okay, nampak sama sekali. Ini kereta belakang lah, memang cantik oh. Nampak tak sama sekali. Okay, sampai buka tengok, spare tire bawa sama sekali. Tantong tak ada masalah apa, semua clear. Okay, ini kita apa, memang cun-cun lah tengok belakang semua sekali. Sampai bawa semua sekali tengok. Okay, so kita tutup balik lah. Okay, so kita tengok nombor 3 pintu. So boleh nampak lah tepi semua sekali, sama juga cantik juga. Sini okay. Tepi gun tu sama original. Okay, sama tepi semua sekali. Tengoklah semua sekali ya. Janji betul-betul ini kita tak ada masalah apa. Okay, tengoklah original gam, empat pintu sampai belakang semua sekali original. Okay. Papan dia so far okay jugalah, pun tak ada banyak. Sini pun ada kena klik sikit lah. Ini nak kasih tunjuk tau. Okay, semua sekali bagi tengok. Okay, so sekarang kita tengok semua so siap. Kita tengok engine dia macam mana. Ini wajar lah, mesin-mesin dancer pun banyak orang cari jugalah. Okay, so sekarang I start balik. Okay, I buka. I cermin buka sikit lah. Nanti takut auto lock. Okay, so sekarang kita buka tengok lah. Okay, so sama juga lah. Nanti ini sisi berapa sisi harus power IP sebelah kat sini, I bagi tak tahu lah. So kita tengok atas. Ini sama sekali dia tutup kawin, ini semua kawin tak ada lagi. Sebab ini bukan original tengok. Gun memang suara tak ada lagi. Ini mohonnya suara kena tukar lah. Ini tak kisah tahu juga. Okay, tengok. Sini so we have okay. Gun tepi original. Bawah pun sama juga original. Sampai sini. Sini rasa dia dulu ada kena sikit lah tengok. Okay, tengok ada kena sikit. Depan sini panel ada kena sikit, tapi dia pakai sama original. Dia bukan kena kuat, okay? Dia sikit, memang lah kita lama-lama memang sikit, memang okay lah yang kita. Dia cuba jangan kena masuk dalam dia. Tengok lah, tapi sama sekali original. Sini tahu sama ori. Jadi nampak, tengok. Memang I rasa dia kena sini saja, okay? Sini pun sama juga, mah tengok, okay lagi. Tapi semua okay lagi. Okay, so sekarang kita pergi test ride ni kereta bagi customer tahu ini kita condition so far macam mana. So far aircon tak sejuk lah, ada kurang sejuk sikit. Itu saya nak hantar check dulu tengok apa masalah dia. Okay, so kita buka cermin dulu lah. Okay, sebab ada panas lah. Hari ni pun sangat panas juga. Okay, tengok cermin semua okay. Saya buka dulu. Okay, so sekarang kita pergi test ride dulu ah. Test ini kita condition, so engine macam mana, gearbox macam mana, light suck, long suck macam mana. Okay, let's go. Jaga ke tepi, tak ada kereta, kita jalan. Okay, so Mitsubishi Lancer mate itu engine okay lah. Banyak orang cari macam mate engine takut dia ada banyak customer takut camber, itu camber engine dia. Okay, so sekarang kita jalan untuk belakang sini, test dulu macam mana.
biasa sikit-sikit bunyi memang ada lah, kita sudah lama lah. Tapi so okey lagi lah. I try macam ni so okey lagi. Tengok. Dia bukan sangat kuat. Okey. Boleh tahan lagi lah. Okay, so kita keluar sini, kita test timetul laisak, tengok macam mana. Okay, jaga kereta juga, tengok-tengok kereta. Okay, jalan. Oh, kereta sini pun penuh lah. Mau test pun susah, susah mah pusing. Depan sikit. So gear dia push diminyak, okey lah. Dia tak ada macam delay ke apa. So kita jadu kita dulu lah. Okey, kita jalan. Okey, so air pusing macam ni, so tak ada bunyi lah, tak dengar lah. Tak apa, kita pergi depan dulu, kita baru test. Tengok sekarang, kita try. Okey, tekan minyak. Okey, so gearbox semua okey lah. Dia memang janji betul-betul tak ada masalah apa. So gearbox dia okey. Okay, so sini besar sikit, kita boleh test lah. Kita sini boleh U-turn, try di medu laisak macam mana. Okay, jaga kita motor, kita pusing. Okay, tekan minyak. Okay, so good, very good. Okay, pusing balik sini. Jaga kita motor lah. Okay, jalan. Okay, so boleh janji lah, laisak memang tak ada masalah apa. I test macam ni so far okay, no problem. Tengok, dia tukar push both. Okay, brake macam mana? Belakang tak teman, dalam kereta, motor, brake. Okay, so brake pun okay juga. Okay lah, so far okay, very good lagi lah ini kereta. So sekarang, I agak-agak swab test habis pakai customer tahu lah. So sekarang kita balik ofis, kita cerita untuk ini kita harga, kita jual berapa. Okay lah, auto pakai macam ni, kalau pergi kerja, so far okay. Nak jalan jauh pun boleh juga lah, rasa tak ada masalah apa lah. Sebab kipas semua ada jalan. Tengok, air semua okey, tak ada masalah apa, semua ada function dia. Okay, pickup pun ada juga. Ini 1.6 lah, biasa kalau tahu wajah main orang tahu lah. Tapi condition so far talan okey lagi lah. Dia bukan cakap sangat drop lah, okey juga. Dia cuba aircon lah, aircon air nak tolong kanta cek dulu. Kasih buat balik kasih. Okay, so sama sini jalan lah, mesti menjaga betul-betul lah. Sini kita bangnya, tengok motor cepat ni, tengok dah. Kita nak keluar, you pelan-pelan, you jangan cepat. You pelan-pelan, orang pun boleh nampak you. Kalau you cepat, you kena langgar orang, you mesti salah. So sekarang kita balik, kita make outfit. I cerita untuk ini kita harga bagi customer, I mean YouTube customer tahu lah. Wajar I pun sudah lama tak ada buat video loh, sebab tak dapat lah. Sekarang dapat macam ni, kita condition so far okay lagi punya. I buat video lah bagi tahu. Sebab ini kita pun tak payah buat apa lagi lah. Dia cuba icon saja, nak buat icon je. Okay, sampai I punya kedai, parking dulu. Okay, hari ni panas lah, hari ni memang panas. Okay, taruh sini dulu lah. Masuk ni, handbrake. Okay, so kakak semua, kalau yang minat ini kereta, peraturan wajar 1.6 2005, auto modern dia. Itu untuk engine dia, lenses, Mitsubishi lenses engine. Di ini bukan camper ah. Ini I nak kasih customer tahu lah. Okay, so minat ini kita, you boleh datang cuma sama saya. I nama Andy, alamat telefon semua dekat sini. Okay, so yang ini kita harga, I jual set tukar nama sama Puspacom, RM7,500 sahaja. Kalau peternak, you datang sini, I bagi tengok dari sekali ni kita, dengan pagi test ride ni kita dari sekali. Okay ya, kalau minat datang jumpa sama saya. I nama Andy. Okay ya, see you later. Bye.